So kami telah mengenal pasti sejumlah 160 sindiket perjudian yang beroperasi di 10 negara. So sindiket-sindiket ini tertumpu kepada 4 negeri ataupun 4 kontinjen utama, iaitu di Selangor, di Kedah, di Pulau Pinang dan juga di Pahang dan juga di lain-lain negeri. So yang aktiviti perjudian yang tertinggi dikesan adalah loteri awam tanpa lesen, iaitu 4 nombor ekor. Tindakan yang serius akan diambil bagi membenteras sindiket-sindiket ini merangkumi tindakan-tindakan di bawah Akta Pencegahan Jenayah dan juga Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram dan Pencegahan Pembiayaan Keganasan Hasil dari Negeri Haram ataupun AMLA Berkuasa.